Assalamualaikum, salam sejahtera. Baiklah, kali ini video pilihan dalam rangkuman mingguan aktiviti bersama pemimpin yang berbahagia Datuk Awang Asli Lakat, Ketua UMNO bahagian P177 Beaufort. Beliau bersama rombongan telah turun padang untuk menghalurkan bantuan bakul makanan kepada 10 buah rumah di Kampung Kemangan dalam pusat daerah mengundi Limbawang yang terputus hubungan melalui jalan raya disebabkan banjir yang melanda kampung berkenaan. Ketua UMNO bahagian P177 bersama rombongan telah menyampaikan sumbangan bakul makanan kepada 9 keluarga yang terputus hubungan jalan raya disebabkan bencana banjir di PDM Melabau. Beliau juga meluangkan masa menziarahi Puan Azura Ani Abdullah, jawatan kuasa wanita UMNO bahagian Beaufort yang sakit strok beberapa tahun lalu. Ketua UMNO bahagian P177 Beaufort juga turut menghadiri sambutan Hari Polis yang ke-215 di Ibu Pejabat Daerah Beaufort yang dihadiri Yang Berhormat Dato' Isnin Ali Asni, Dato' Mat Bali dan Dato' Haji Johari Mat Lani. Baiklah, Ketua UMNO bahagian P177 Beaufort mengulurkan sumbangan keperluan masjid dan surau. Sumbangan yang diberikan adalah alat pembesar suara Kampung Jangkit, alat pembesar suara Kampung Peringan, satu set pengawal dingin untuk Masjid Pekan Menumbuk, pelitup muka dan minera water untuk Masjid Kampung Tempurung. Beliau juga telah merasmikan program gotong royong anjuran bersama jawatan kuasa panel pelawat hospital Menumbuk dengan kaki tangan klinik kesihatan Menumbuk. Seterusnya, beliau menyampaikan wadika pelantikan ahli jawatan kuasa panel penasihat klinik kesihatan Menumbuk baru yang dipengerusi oleh Pangeran Haji Jafar, Pangeran Haji Osman. Beliau mengucapkan ribuan terima kasih kepada JPKK Ketua-Ketua Kampung dan pemimpin-pemimpin masyarakat yang telah hadir sama dalam program tersebut. Beliau juga telah menziarahi keluarga Allahyarham Rojit Haji Gador di Rumah Murah Pekan Beaufort, menziarahi keluarga Allahyarham Haja Raini binti Haji Saleh di Kampung Kukut Beaufort, menziarahi keluarga Saudara Awang Damit Ayudin di Kampung Priuk-Priuk Kuala Penyu. Sekian itu sahaja aktiviti mingguan pemimpin yang berbahagia Awang Asli Lakat, Ketua UMNO bahagian P177 Beaufort. Saya IB Sabah Hits Online TV.